Selamat sejahtera murid-murid, berjumpa kembali. Pada episod kali ini, kita akan membincangkan topik haba. Lihat kepada air di dalam gelas ini. Cuba murid-murid teka, air di dalam gelas ini panas atau sejuk? Ya, panas. Ini pula gelas yang mengandungi beberapa ketulan ais. Cuba teka, panas atau sejuk? Ya, sejuk. Apakah maksud pemanasan dan penyejukan? Ya, murid-murid. Pemanasan ialah proses yang berlaku apabila bahan menyerap haba. Gambar-gambar yang dipaparkan pada skrin ialah gambar yang berkaitan dengan pemanasan. Ialah proses yang berlaku apabila bahan kehilangan haba. Berikut ialah gambar-gambar yang berkaitan dengan kehilangan haba. Panas atau sejuk sesuatu bahan boleh diketahui melalui sentuhan. Namun, bagaimana murid-murid menjawab soalan ini jika anda ditanya, berapa panas bahan itu atau berapa sejuk bahan itu? Ya, kita hendaklah merujuk pada suhu. Apakah yang dimaksudkan suhu? Suhu ialah suatu ukuran untuk menentukan bahan itu panas atau sejuk.
Suhu disukat dengan menggunakan termometer dan diukur dalam unit darjah Celsius. Suhu sesuatu bahan akan naik jika bahan menyerap haba. Sebaliknya, suhu sesuatu bahan akan turun jika bahan kehilangan haba. Murid-murid, tahukah anda mengambil bacaan termometer dengan betul? Ya, lihat animasi berikut. Itulah cara-cara yang betul untuk mengambil bacaan termometer dengan betul. Kita akan membincangkan dengan lebih mendalam lagi mengenai suhu pada episod seterusnya. Akhir kata, sehingga kita berjumpa lagi, selamat maju jaya.